Hari ini kita nak cerita apakah perbezaan khemah unta 2019 dan juga 2020. Assalamualaikum semua. Saya Roy. Di belakang saya ni ada dua biji khemah unta. Sebelah kanan saya warna hijau, sebelah kiri warna coklat. Kalau anda semua boleh tengok, di depannya semua nampak sama. Tak ada langsung nampak macam ada perbezaan. Tapi sebenarnya ada perbezaan. Jom kita tengok sama-sama apakah perbezaannya. Perbezaan khemah design 2019 dan 2020 ni, apa yang memang kita boleh nampak ataupun yang kita boleh tahu nak membezakan dua ni ialah bahagian tengah dia. Bahagian yang membezakan antara dua ruang. Itu yang membezakan design 2019 dan juga design 2020. So kat belakang saya ni ialah design 2020. So saya akan cerita sikit detail mengenai khemah unta design 2020 ni. Jom kita tengok apakah sebenarnya yang ada pada khemah unta 2020 ni. Okey, apa yang kita boleh tengok kat sini, dia ada satu zip. Zip dia di tengah. So kita boleh buka kat sini. So ini ialah beza antara yang paling ketara lah antara 2020 dan juga 2019. Dia hanya ada satu zip. Dan juga kalau kita tengok kat sini, bahagian partition tengah ni dia berjahit sampai di sini, dan di bawah tengah-tengah ni dia tak berjahit. Maknanya dia free, nampak? Dia tak ada pembahagi di tengah-tengah ni. Dan manakala untuk di side sini dia berjahit. Jadi kalau kita boleh tengok kat dalam, jom kita tengok daripada side lagi satu ruang lagi satu. So inilah perbezaan yang paling anda akan tahulah untuk 2020 punya design. Dia hanya ada satu zip sahaja. Ini boleh ditutup, boleh dibuka. Dan zip di tengah ni dia tak bercantum dengan lantai. Maknanya kalau saya tutup zip ni, dia still ada ruang kat bawah ni. Dia still ada ruang. Ini design unta, khemah unta 2020. Okey, kita nak cerita pula pasal design khemah unta 2019. Tadi kita dah tengok macam mana design khemah unta 2020 kan. Jom kita check it out macam mana design khemah unta 2019 ni. Sebelum korang sambung tengok video ni, jangan lupa tekan button subscribe di bawah and like. Okey, jom kita sambung video ni. Okey, kalau kat sini apa yang saya boleh kata, dia punya bahagian tengah ni dia boleh tutup semua. Maknanya dia tak ada ruang dekat bawah ni ya, kalau untuk design partition 2019 ni. Jadi dia ada dua zip. Dia ada dua zip untuk khemah unta 2019 ni. Ataupun apa yang saya boleh kata, dia ada dua pintu lah untuk partition tengah ni. Maknanya kalau kita nak buka hanya satu pintu boleh. Kita nak jadikan dia dua-dua pintu buka pun boleh. So saya tunjuk sekejap. Alright, saya buka pintu yang sebelah. Okay, ni yang saya masukkan tadi. Dia ada dua pintu. Ni satu pintu je saya boleh buka. Jom saya buka lagi satu pintu. Okay. Alright. Ini pintu yang kedua untuk bahagian tengah dia. So kalau kat sini kita boleh tengok ada dua pintu lah untuk kita pergi ke ruang lagi satu tu. Maksudnya begini. Ini perbezaan yang ketara untuk 2019. Dia ada dua zip. Alright. So anda sendiri boleh nampak kan macam mana perbezaan antara dua khemah ni, antara khemah 2020 juga 2019. Okey, kesimpulannya anda sendiri boleh tengok kan apakah sebenarnya perbezaan yang paling ketara antara design 2020 dan juga design 2019. Yang macam saya dah ulas tadi, perbezaan dia di tengah. Untuk 2020 dia ada satu zip, untuk 2019 dia ada dua zip dan juga boleh jadikan dua pintu untuk bahagian partition tengah dia. So semoga dengan video yang ulasan yang saya telah buat tadi dapat menyelesaikan persoalan-persoalan yang terbuku anda tentang unta ni. Apakah sebenarnya perbezaan antara dua design ni, 2019 dengan juga 2020. Dan kalau anda ada sebarang cadangan ataupun komen tentang video ni, ataupun ada cadangan untuk
video-video yang akan datang untuk kami di Audio Konsep buat, anda boleh bagi tahulah kan, supaya kami boleh buat video tu untuk anda. Dan jangan lupa untuk like dan share video ni, dan paling penting jangan lupa subscribe YouTube Audio Konsep. Okey, bertemu kita di next video. Ciao.